Okey kembali. Kita ambil yang kedua wa amilussolihat. Eh, cuba pore. Tak kusun lagi. Bila sebut wa amilussolihat amalan amalan soleh. Amalan amalan soleh ini akan terhasil daripada apa? Amalan amalan soleh ini akan terhasil daripada ilmu yang kita belajar tu. Jadi hari ini dalam hati kita setiap orang Islam yang beriman pada Allah dan rukun iman yang enam Setiap kali kita belajar dan menuntut ilmu dengan sesiapa pun kita kena pasang niat letak niat bahawa kita akan mengamalkan ilmu-ilmu tersebut. Bila kita belajar satu ilmu kita kena pegang, kita kena ingat, kita kena niat kita nak mengamalkan ilmu tersebut mengikut kadar dan kemampuan masing-masing. Sebab kadar nak mengamalkan ilmu pada setiap seseorang tu tak sama tak sama. Kadang-kadang orang tu nak sangat cakap benda yang baik. Kadang-kadang orang tu nak sangat nasihatkan orang. Tapi kadang-kadang dia rasa rendah diri. Dia rasa tak padan, dia rasa takut, dia rasa segan. Aku dah tengok pak cik tu buat salah. Aku dah tengok pak cik tu buat silap. Kesilapan dan kesalahan dia tu memang dalam agama tak patut dibuat. Tapi kan aku ni ilmu bukan banyak, aku bukan ustaz, aku pun bukan jenis orang baik mana. Tapi pandangan aku dalam agama tu tak patut pakcik tu buat lagu tu. Tapi nak tegok dia segan. Nak tegok dia takut. Nak tegok dia macam-macam. Jadi orang kata hang sendiri pun tak apa betul, hang sendiri pun bukan baik sangat, hang sendiri pun macam-macam pula kecaman yang kita terima. Contoh dalam hal ni ya pernah berlaku pada zaman Imam Abu Hanifah pada zaman Imam Abu Hanifah datang beberapa orang hamba hamba ini dimiliki oleh tuan masing-masing hamba-hamba ini nak mari mengadu dekat Imam Abu Hanifah bahawa kadang-kadang tuan-tuan mereka ni paksa mereka kerja berat sampai melebihi waktu dan kadang-kadang mereka tak punya kesempatan untuk datang ke masjid solat Jumaat pun sebab kerana terikat dengan kerja-kerja yang telah diperintahkan oleh tuan masing-masing. Jadi hamba-hamba ni datang nak eh bukan Imam Abu Nifah, sorry tersilap Imam Hasan Al-Basri. Jadi mereka datang nak jumpa dengan Imam Hasan Basri untuk menyatakan bahawa bila Imam Hasan Basri berkhutbah naik mimbar pada hari Jumaat supaya sentuh isu ni peringat kepada tuan-tuan yang memiliki hamba bagilah laluan bagilah kesempatan kepada hamba-hamba yang mereka uh, mereka miliki ni janganlah terlampau sibuk sangat kerja tapi bab-bab ibadah ni kena jaga bila masa semayang jumaat bagi laluan bagi masa mereka ni datang masjid semayang jumaat sambung kerja balik jadi mereka pun tunggu sampai hari jumaat Imam Hasan Basri naik atas mimbar berkhutbah tak sentuh pun isu yang mereka bawa. Mereka kata mungkin imam tak ingat kok. Mari pula jemaah lain. Mari di jemaah lain pun eh tak sentuh juga. Apa ni? Mari jemaat yang ketiga barulah Imam Hasan Basri menyentuh tentang soal tersebut. Jadi mereka gembira Adalah pasal minggu ketiga tu Imam Hasan Basri dah so tentang isu yang mereka bawa tapi mereka masih tak puas hati tak puas hati tentang apa bukan benda yang Imam Hasan Basri cakap tak puas hati pasal benda tu mengambil masa sampai minggu ketiga baru nak cakap pasal apa mereka jumpa kembali dengan Imam Hasan Basri kami dah mari tiga minggu lepas bagi tahu isu ni pasal apa baru minggu ni bagi tahu tentang isu ni sebenarnya Aku terfikir, aku bimbang aku akan bercakap, berbicara dan berkhutbah tentang benda yang aku sendiri tak buat. Lalu atas dasar tersebut sepanjang tiga minggu ni aku duk berlegar-legar di pasar. Lalu aku menemui orang-orang duk jual hamba. Lalu aku beli seorang hamba tersebut dan aku jaga dia dengan sebaik-baik penjagaan. Lalu pada minggu kedua aku beli tu Barulah aku lepas bagi laluan dekat dia Supaya dia boleh melakukan solat Jumaat jadi minggu ketiga baru aku boleh berkhutbah, bercerita pada orang ramai. Sebab apa? Aku sendiri dah alami, dah ada hamba dan aku bagi laluan. Aku takut kalau aku khutbah awal-awal orang kata, Hang bukan ada hamba pun nak sembang pasal hamba. Nampak tak dia punya dia punya moral nampak tak dia punya cara dia takut apa yang dia cakap tu orang akan balas balik bahawa dia bercakap tentang sesuatu yang dia tidak miliki dia bercakap tentang sesuatu yang dia tak punya jadi dia buat dulu baru dia cakap hari ini ada manusia yang sememangnya dia buat dulu baru dia cakap dan ada juga orang tu dia tak buat tapi dia nak cakap sebab ada tengok tu benda tak elok jadi hari ini rata-rata kita kita faham kita manusia biasa bukan maksum kita banyak kesalahan kita banyak kesilapan kita banyak kekurangan tapi atas dasar silap banyak kurang banyak dosa banyak tu tu ke yang boleh menghalang kita untuk tegur benda yang tak elok untuk tegakkan kebenaran jadi kalau lagu tu agak-agak siapa nak mari masjid bagi kuliah siapa nak mari masjid bagi ceramah ustaz minggu lepas Sabtu minggu ketiga mai ni bulan ni tak mai ni pasal apa ustaz pun aduh eh. lepas tu tak mai pula aku segan lah Hak aku nak cakap ni aku tak buat pun Hak aku nak cakap aku pun kurang Hak aku nak cakap aku pun lemah jadi selagi aku tak buat aku tak mai lah kuliah Lepas tu ustaz tu pun, oh saya pun kurang banyak juga. Saya pun lemah sangat. Saya pun tak boleh nak cerita kat orang lain lah. Mari hatu pun semua lemah, semua kurang, semua apa. Last kali tak ada orang lain ni. Atas ada siapa sebab rasa semua kurang, semua lemah. Agak-agak siapa nak berkuliah? Eh, di mana kita nak cari ustaz hak tip top ni? Mana kita nak cari ustaz hak sempurna ni? Hak dia buat, dia cakap. Hak dia cakap, dia buat ni. Senang ke payah saya tanya? Senang ke payah? Payah Atas dasar kepayahan tu lah Dalam keadaan kekurangan dan kelemahan tu lah Selagi mana benda tu benda baik Kita cerita, kita cakap, kita kuliah, kita ceramah Dan selagi mana benda yang kita tengok tu tak baik Walaupun kita sendiri tu kurang baik kita kena habaq bahawa benda tu salah, benda tu tak betul, benda tu Tuhan marah, benda tu Tuhan tak suruh. Jadi sebab itulah kata-kata indah keluar daripada mulut seorang ulama sufi yaitu Imam Fudail bin Iyad. Imam Fudail bin Iyad berkata la yazalul alima jahilan hatta ya'mala bi ilmihi. Fa iza amila bihi aliman. Dalam kitab Al Husulul Ma'mul jah, La yazalul ja, la yazalul jahilan Setiap orang yang alim itu akan sentiasa jahil dan bodoh Setiap orang alim tu akan sentiasa jahil dan bodoh Hatta ya'mala bi ilmihi Sehinggalah dia mengamalkan ilmu-ilmu yang dia miliki dan punyai Barulah hilang sifat bodoh dan jahil tersebut Faida amila bihi sara aliman. Apabila dia dah mula mengamalkan ilmu-ilmu yang dia ada dan miliki, jadilah dia seorang yang alim yang sebenarnya. Jadi hari ini kalau kita tengok kita ni kadang-kadang ada ilmu banyak, ada pengetahuan banyak, ada maklumat banyak, tetapi amalan tu kurang. Kadang-kadang ilmu kita tahu saja, amalan tak ada dan kita duk berasa-rasa duk bersedak-sedak bahawa kita ni orang alim kita ni orang berilmu kita ni orang berpengetahuan kita ni orang bermaklumat kita ni orang berilmiah tetapi kata Imam Fudil tadi seorang yang alim tu akan tetap jahil dan bodoh selagi mana dia belum mengamalkan ilmu-ilmu yang dia ada dan dia miliki bila dia beramal tu barulah dia jadi alim yang sejati alim yang sebenar jadi pokok pangkal di sini ialah sebagaimana yang saya sebut di awal tadi bila kita belajar sesuatu ilmu daripada sesiapa pun kena pasang niat bahawa kita akan cuba mengamalkan ilmu-ilmu yang kita tahu, ilmu-ilmu yang kita ada dan kita belajar sekadar kemampuan yang dimiliki oleh kita. Jangan kita tinggal terus. Kalau tinggal terus memang padahlah. Macam kita tahu, oh, cuba ustaz cerita rukun-rukun semayang, satu-satu kita sebut cerita bakso semayang satu-satu kita sebut cerita bak batal semayang satu-satu kita sebut muafiq maksud satu-satu kita sebut tapi ustaz sendiri tak semayang jadi kerja dak tak jadi kerja kita boleh cerita keindahan puasa kelebihan puasa fadilat puasa kalau lagu ni tak batal kalau lagu ni batal kalau lagu ni sah kalau lagu ni tak sah tapi ustaz sendiri tak puasa Zakat tu, zakat ni, hak ni silap tu kadar dia, kadar dia macam ni, hebatnya kita tu gram dia tak kena, gram masa sekarang lagu ni. Tapi ustaz sendiri duit banyak pun zakat tak keluar. Cerita pasal haji, niat pi haji pun tak ada. Jadi itulah kiasan dan maksud lebih kurang kita ada ilmu hebat tapi tak beramal. Tu hak wajib, apatah lagi hak lain-lain. Hak lain-lain macam tadi lah, hak payah tadi. Hak bab-bab melibatkan hati tadi. Hak tu lagi payah nak amal. Kita belajar ilmu tasawuf, kita belajar ilmu kerohanian, kita belajar ilmu adab dan akhlak. Jangan marah, jangan membenci, jangan hasad, jangan tu, jangan ni. Tapi hak kita nak kata jangan, jangan, jangan dalam perbuatan tu payah. Jangan, jangan, jangan tu kebiasaan manusia senang hanya pada mulut dan senang pada sebutan tapi kita sendiri bila jangan marah ah, hai. tak kuat untuk menahan marah bila kita sendiri hasad tak kuat untuk menahan hasad itulah manusia sentiasa dibalai dan diberi ujian oleh Allah apapun setiap hari kita mencari kebaikan kita mencari rahmat dan berkat daripada Allah agar memudahkan kita menelusuri jalan tersebut